Berkaryalah, Roh Kudus kau hadir, Roh Kudus kau hadir, pimpinanmu nyata, nyata pimpinanmu, Kau yang membuka hati jemaat-Mu Tuhan. Engkau yang menghancurkan kekerasan hati. Engkau yang mengubah Tuhan Yesus. Pada saat kami gagal Tuhan, pada saat rencana kami gagal Tuhan, Engkau di sana. Engkau berada di sini di hati kami Tuhan. Menyatakan betapa Engkau lebih berkuasa dari kegagalan kami. Betapa Engkau mampu Tuhan. Engkau mampu bekerja di dalam kegagalan kami pada hari ini. Karena di mana Roh Allah berada, di situ ada kebebasan. Jemaat, sekali lagi Tuhan memberikan kita peluang hari ini untuk memperbarui semangat kehidupan kita. Karena Roh Allah itu ada di dalam kita. Karena itu kita bebas dari segala keraguan. Kita bebas dari segala ketidakpastian. Kita bebas dari segala yang membuatkan kita tidak fokus kepada Tuhan. Segala yang memberikan kita stres, yang memberikan kita depression. Karena itulah apa yang dunia tunjukkan. Tapi jemaat, pandang pada Roh-Mu. Karena disitulah Roh Allah berada. Dan firman katakan bahwa di mana Roh Allah itu berada, orang itu bebas. Dan kita memiliki Roh Allah. Dan kita adalah orang bebas. Bila kita menjadi orang bebas, kita dapat mencerminkan kemuliaan Allah yang ada di dalam kita. Karena perubahan itu dikerjakan oleh Roh Allah. Bukan dengan kekuatan kita. Bersyukurlah, bersyukurlah. Karena ini adalah hari untuk kita terus mengucap syukur. Oh, syekara baba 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 sing. Syukur la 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 baso. Haleluya. Haleluya. Syera la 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 bara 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 basiri dianse. Kami sembah Kau Allah di tempat tinggi. Syera la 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 bara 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 basi. Kami persiapkan Tuhan. Kami persiapkan jiwa kami menerima pembaruan dari-Mu. Kami siap Tuhan. Kami siap menerima perubahan dari-Mu. Syera baba baba basi. Haleluya. Oh syekara baba baba sandara basi. Dimanapun sekali jemaat-Mu berada Tuhan. Bagi yang setiap mendengar akan suara saya pada saat ini, saya katakan, buka minda-Mu dan terima pengurapan Roh Kudus pada saat ini. Karena Dia mahu mengubah kehidupan-Mu. Dia mahu memberikan yang terbaik bagi-Mu. Pada saat dunia memberikan yang sebaliknya, Tuhan memberikan yang terbaik. Oh, syekara baba. Haleluya Lord. Haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan. Oh, thank you Lord.
kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Terima kasih Roh Kudus. Haleluya. Amin. Haleluya. Terima kasih untuk kamu yang ada di rumah atau di mana saja kamu berada pada saat ini. Terima kasih karena Tuhan membangunkan kamu pagi ini dan duduk di hadapan skrin kamu untuk berbakti bersama kami. Amin. Oke, sebelum kita meneruskan kebaktian kita, meneruskan pujian penyembahan kita, mari kita tengok apakah pengumuman yang akan kami adakan. Oke, hari ini seperti biasa adalah minggu pertama setiap bulan kita akan mengadakan perjamuan kudus. Dan perjamuan kudus ini sangat penting di dalam kehidupan kita sebagai orang percaya. Karena di sini kita mengingatkan kembali diri kita apa yang sudah Tuhan Yesus lakukan 2000 tahun dahulu. Walaupun kedengaran seperti kan yang wah sudah lama. Tetapi dia masih lagi relevan sama dengan kehidupan kita pada masa sekarang. Amin. Oke, jangan lupa sediakan cawan dan juga roti. Kita akan mengadakan perjamuan kudus selepas ini bersama dengan pastor kita. Seterusnya, ini adalah Majlis Convocations Bonia International School of Ministry yang baru-baru diadakan pada 25 hari bulan September. Kami mempunyai seramai 18 graduan untuk sijil kajian antara budaya, 14 orang graduan untuk sijil pelayanan gereja, 7 graduan untuk diploma pelayanan gereja, dan untuk pertama kalinya BISOM melahirkan 2 graduan dalam advance diploma pelayanan gereja. Untuk pengetahuan kamu semua umum, 2 pelajar graduan advance diploma ini bahasa utama mereka bukanlah bahasa Malaysia macam kita, tapi diorang kan berjaya menghabiskan sampai advance diploma. Nah, saya dorong bagi setiap kita yang menjadikan bahasa Malaysia itu sebagai satu bahasa utama, apalagi kita boleh buat juga kan? Boleh? Oke. Seterusnya kita lihat, kita akan mengadakan pelayanan apostolik dan profetik daripada 21 sehingga 23 Oktober. Akan diajar oleh Reverend Benedict Rajan. Saya dorong kita semua untuk menyertai pembelajaran ini seperti mana yang kita nampak dalam tajuk. Tajuk dia pun sudah sesuatu yang sangat-sangat kita perlukan dalam waktu-waktu yang sebegini. Jadi saya percaya kalau kita sudah kena suruh diam di rumah tu ada makna dia. Berarti kita boleh join kita punya BISOM punya Zoom module. Amin. Nah, ada lagi modul yang dibawakan oleh AJ, Living in the Area Academic Era. Saya rasa this talk juga sesuatu yang sangat berguna terutamanya untuk keadaan situasi masa sekarang. Kita boleh join sebab dia free, siapa yang tidak suka free kan? And then it's open to all. Lagi untuk maklumat lanjut boleh berhubung dengan admin yang ada di sana atau boleh kontak dengan admin kami. Kebaktian doa yang diadakan setiap hari Jumaat jam 8 malam masih dijalankan secara online. Ini adalah gabungan daripada 3 bahasa dari Emmanuel. Tetapi sesiapa yang di luar sana belum ada tempat di mana mau beribadah, jadi kamu mau give a try, boleh di join kami juga untuk kebaktian ini. Untuk maklumat lanjut, sila berhubung dengan kami punya admin juga. Dan seperti biasa untuk jemaah bahasa Malaysia, kami masih mengadakan online connect group kami setiap hari Rabu 7:30 malam. Dan semua dijemput hadir. Masih mau mengenal Tuhan, belum mengenal Tuhan pun dijemput hadir. Untuk maklumat lanjut boleh berhubung dengan Brother Kim seperti nombor yang tertera di sana.
kita sangat bersyukur dengan the advance of technology sekarang kan, sebab kan kita tidak dapat memberi secara fizikal, tetapi kita diberi peluang untuk memberi secara online. Jadi untuk sesiapa yang dapat atau sudah lama tidak memberi dan ada hati betul yang saya ada semua ini yang saya mau kasih untuk gereja. Di sini adalah channel yang boleh kita berikan persepuluhan, persembahan ataupun misi buah. So dia punya account ada tertara juga, boleh dilakukan secara online. Nah, itu saja pengumuman kami untuk minggu ini. Saya percaya kita semua tidak sabar lagi untuk memuji Tuhan. Amin. Haleluya. Oke, mari kita teruskan dengan kita panggil kita punya worship leader, Elvin. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Yes. Iya, bertemu lagi kita kembali. Selamat pagi, selamat pagi. Bertemu lagi kita sekali lagi di kebaktian Ahad kita pada pagi ini yang penuh dengan sukacita. Haleluya, saya percaya setiap kamu yang di rumah tuh sudah tidak sabar lagi untuk memuji Tuhan, untuk menyembah Tuhan pada hari ini. So pada hari ini, pada hari ini, mari kita memuji Tuhan dengan bawa lagu pujian Mari Semua. Siapa yang pernah dengar tuh dari Simfoni Worship? Mari Semua. So sebelum saya melakukan pujian kita, saya mau baca satu ayat firman Tuhan dulu. Ini baru saya nampak dekat status WhatsApp orang ini. Dia bilang kan sini, dia bilang 2 Korintus ayat 3, dia bilang Tuhan ialah roh, dan di mana ada roh Tuhan, disitulah ada kebebasan. Dan saya percaya setiap kita yang percaya sudah mempunyai roh, sudah ada di dalam diri kita. Maka dengan adanya roh Tuhan di dalam diri kita, maka kita bebas. Dengan kebebasan yang telah kita terima, mari kita memuji Tuhan. Kita naikkan pujian kepada Tuhan untuk merayakan kebebasan yang sudah kita terima. Haleluya. So, mari kita menyanyikan, kita sorakan haleluya. Dengan mengatakan, haleluya, memujimu sama-sama. Haleluya, aku bebas. Katakan, haleluya, sorak haleluya. Kita bersuka, ku bersuka karena Dia. Sesama lagi. Haleluya, ku memujimu. Katakan, haleluya, aku bebas. Dan haleluya, sorak haleluya, ku bersuka karena Dia. Haleluya, sorak. Dan haleluya, ku memujimu. Di rumah katakan, haleluya, aku bebas. Dan haleluya, sorak haleluya, ku bersuka karena Dia. Dan haleluya, sorak haleluya, haleluya. Dan haleluya, aku bebas. Dan haleluya, haleluya, ku bersuka karena si haleluya. Mari semua, mari semua nyanyi haleluya, nari dan melompat untuk Raja kita. Besar mulia Dia Yesus tuh, penebus pembebas kita. Mari semua sekali lagi, oh mari semua nyanyi haleluya, nari dan lompat untuk Raja kita. Besar mulia Dia Yesus Tuhan, nebus pembebas kita. Katakan haleluya. Dan haleluya, ku memujimu. Dan haleluya, katakan aku bebas. Haleluya, sorak haleluya, ku bersuka karena Dia. Katakan sekali lagi. Dan haleluya, ku memujimu. Haleluya, katakan aku bebas. Haleluya, sorak haleluya, ku bersuka karena Dia. Katakan, oh sorak, oh
bersorak sekali. Oh, oh, oh. Mari semua nyanyikan. Mari semua nyanyi haleluya. Nari dan melompat untuk Raja kita. Besar mulia Dia Yesus Tuhan, penebus pembebas kita. Dari utara, katakan. Dari utara sampai ke selatan, biarlah nama Tuhan dimuliakan. Biarlah semua yang bernafas memuji-muji namanya. Katakan, karena besar. Karena besar kasih setiamu Tuhan, karena anugerahmu ku diselamatkan. Yesus, ku bersyukur dan ku bersuka, dan selamanya, sampai selamanya. Haleluya. Haleluya, ku memujimu. Katakan, haleluya, aku bebas. Haleluya, sorak haleluya, ku bersuka karenanya. Sekali lagi, haleluya, ku memujimu. Haleluya, aku bebas. Haleluya, haleluya, ku bersuka karenanya. Mari kita bersorak. Oh, haleluya. Oh, mari bersorak sini. Oh, oh, haleluya. Haleluya. Haleluya, ku memujimu. Dan haleluya, aku bebas. Dan haleluya, sorak haleluya, ku bersuka karena Dia. Dan haleluya, ku memujimu. Haleluya, katakan, aku bebas. Dan haleluya, sorak haleluya, ku bersuka karena Dia. Say, oh, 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 hey, oh, oh. Mari semua nyanyi haleluya, dan melompat untuk Raja kita. Besar mulia Dia Yesus Tuhan, penebus pembebas, penebus pembebas, penebus pembebas kita. Haleluya, haleluya. Ku bersorak, haleluya. Naikkan pujianmu, naikkan penyembahanmu, haleluya, haleluya, atas kebebasanmu. Sorak, bersorak, haleluya. Oh, rasakan hadiratnya, rasakan kuasa Roh Kudus dalam dirimu. Terus bersorak akan kebebasan yang telah kau terima. Oh, haleluya, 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 haleluya. Tuhan sudah memberi pembebasan kepada kita dengan darah yang tercurah. Maka mari kita memuji Dia, kita menyembah Dia, karena Dia layak. Dia layak untuk menerima pujian dan penyembahanmu. Karena Dia telah menyelamatkanmu, Dia telah membebaskanmu. Memuji Dia, menyembah Dia. Mari kita memuji Dia, menyembah Dia. Dia layak, oh Dia layak, oh Yesus Kristus.
Kau layak untuk disembah dan dipuji. Katakan alam semesta. Alam semesta melukiskan kebesaran Tuhan, bumi dan surga menyanyikan kemuliaan namamu. Katakan Hosana, kita puji dia Hosana. Dan Hosana, kau yang layak dipuji, disembah. Kaulah yang bertakhta dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar kemuliaan. Oh, kau layak dipuji, kau raja segala raja. Ku datang bersujud, ku datang berlutut untuk memujimu Yesus, alam semesta. Alam semesta melukiskan kebesaran Tuhan. Katakan bumi dan surga. Bumi dan surga menyanyikan kemuliaan. Nyanyikan Hosana, Hosana. Sekali lagi kita sorak Hosana. Layak dipuji, disembah. Kaulah yang bertakhta dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Katakan dia layak. Oh, layak dipuji, disembah. Kaulah yang bertakhta dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Laukan Hosana, ku datang memujimu. Hosana, Hosana, katakan Hosana. Hosana, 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 Hosana. Teruskan bersorak memuji dia. Hosana, Hosana.
layak dipuji disembah. Kaulah yang bertakhta dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Katakan layak dipuji, layak dipuji disembah. Kaulah yang bertakhta dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Katakan sekali lagi, namamu besar termulia, namamu besar, oh, termulia. Termulia, kami datang di hadapan-Mu, memuji-Mu, menyembah-Mu, bersorak haleluya, haleluya. Hosana, Hosana, Hosana. Katakan haleluya, oh. Hosana, sorakan haleluyamu, dan Hosana, haleluya. Teruskan memuji Dia, terus menyembah Dia, terus memuji Dia, menyembah Dia. Hosana, Kau layak, Kau layak dipuji, disembah. Oh, haleluya, haleluya. Terus menyembah Dia, terus mengambil masa ini untuk memuji Dia, terus bersorak haleluya. Dia membebaskanmu, Dia membebaskan kita. Mari kita bersorak, sampaikan sorakmu kepadanya. Haleluya, haleluya. Kau yang layak dipuji, Engkau yang layak disembah. Haleluya, haleluya. Hosana, katakan sama. Layak dipuji disembah, Kaulah yang bertakhta dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Haleluya.
Ku bebas. Ku bebas. Ku bebas. Mari kita katakan.
dan hidupku menang. Oleh darah Yesus ku bebas, kuasanya di Kalvari. Oleh darah Yesus ku bebas dan hidupku menang, dan hidupku menang, dan hidupku menang. Haleluya. Haleluya. Ya. Kita hidup sebagai orang pemenang. Amin. Pada saat kita bebas dari dunia ini, pada saat kita bebas dari sifat-sifat keduniawian, sifat-sifat dosa kita, kita menjadi bebas, kita menjadi lebih dari pemenang. Karena Roh Allah yang hidup itu ada di dalam kita. Dia yang mengubah kita, Dia yang membentuk kita, Dia yang membuatkan kemuliaannya bersinar di dalam kita. Amin. Haleluya. Haleluya, puji Tuhan. Haleluya. Haleluya. Wow. Oh Tuhan, kami siap Tuhan untuk menerima firman-Mu. Hati kami, jiwa kami sudah menjadi tanah yang subur. Apapun firman-Mu Tuhan, yang Engkau mau tanamkan di dalam kami pada saat ini Tuhan. Curahkan. Kami berterima kasih karena Engkau sudah memakai Pastor Ezra untuk membawa satu seri baru Tuhan. Wow, haleluya. Terima kasih Tuhan. Kami percaya Engkau yang akan bekerja. Kami percaya Engkau yang akan membuahkan, membina kami, yang akan menyebabkan kami berbuat Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Haleluya. Amen. Haleluya. Nah, masa yang sangat-sangat kita tunggu untuk mendengar firman Tuhan daripada Pastor Ezra. Amen. Mari kami percaya Pastor Ezra ada message mengenai Musa untuk kita. Okay, shalom semua. Apa khabar? Ya, untuk bulan-bulan yang akan selanjutnya, Pastor hanya khotbah satu saja, 1 minggu sekali, 1 minggu dalam 1 bulan. Ya, terima kasih kepada semua. Berdoalah kepada Pastor Albert yang melayani kita, ya. Kerana sekarang dia masih dikuarantinkan kerana mereka yang datang dari Kuala Lumpur ke Kota Kinabalu sebenarnya mereka mesti kuarantin 2 minggu, ya. Dia negatif, ya, dia negatif. Hanya dia tidak boleh pergi ke mana-mana. Sekarang dia di misi, di rumah misi. Okey, pertama. Alright. Kedua begini, ya. Kedua, Pastor baru sampai dari Fort Lok Soi, di mana kita tahu bahawa keluarga Simon Dimo dan Betty Jasim ada di situ, dan juga suami kepada saudara Dimo, iaitu suami kepada Agatha. Di situ kita buat yang terbaik untuk mereka. Ya, itu sebabnya Pastor pergi ke sana. Baru balik saja, ya. Itu sebabnya saya terus balik ke sini untuk berkhotbah. Sebenarnya Pastor nak mau masa dengan mereka, tetapi kerana recording, Pastor tidak boleh, ya. Tetapi mereka bersyukur kepada kita kerana hati dan keikhlasan kita yang menolong mereka dalam masa ini, ya. Dan kita teruskanlah berdoa untuk mereka pada musim ini kerana ini adalah satu musim di mana mereka memerlukan dorongan tiap-tiap masing-masing. Nanti kita akan berdoa untuk Simon dan Betty dan keluarga mereka, ya. Okey.
minggu ini ada 2 kematian, ya. Itu yang membuat pastor sedih sedikit. Kedua ialah kematian di Kota Marudu, ya. Bukan kerana COVID. Sebenarnya Agatha bukan meninggal kerana COVID, kerana dia sudah negatif. Tetapi dia meninggal kerana paru-parunya sudah apa yang dikatakan rosak. Ya, itu sebabnya kita mesti tahu tentang ini semua, ya. Dan di Kota Marudu sebenarnya ada satu kemalangan di mana saudara Munsui, ya, dilanggar dari belakang semasa dia menunggang apa yang dikatakan motosikal, ya. Itu yang sangat pilu dan sedih kerana begini, ya. Kerana dia ada 5 anak kecil semuanya. Apa yang kita buat ialah kita yang memberi terbaik, kita yang menanggung semua pembelanjaan, ya, pembelanjaan apa yang dikatakan perkebumian mereka, maupun mereka ini adalah hanya satu gereja misi partner kita, ya. Kerana kita mau melihat dari sudut perspektif, ya, kerajaan Allah. Jangan kita hanya melihat tentang keperluan pribadi kita, tetapi kita juga mau melihat Tuhan sebagai Tuhan Missio Dei. Tuhan sebagai misi, apa yang dikatakan Allah yang bermisi. Itu sebabnya kalau kita boleh menanggung keperluan mereka, kita akan menanggung keperluan mereka. Itu sebabnya bagi pastor, saya sangat sayang kepada anak-anak negeri Sabah, ya. Kalau kamu tahu tentang hati saya selalu begitu, ya. Saya juga mahu mendorong tiap-tiap kami di sini untuk berdoa untuk pastor staff, kerana kita akan menuju kepada satu arah yang baru. Kerana pelayanan kita bukan lagi pelayanan macam dulu, ya, secara fizikal, kerana kita mesti mempunyai satu visi dan misi yang berlainan, di mana pelayanan kita mesti apa yang dikatakan menuju kepada hybrid. Cara kita melayani pun lain juga, ya. Itu sebabnya bagi kita sebagai jemaat di Emmanuel, bagi sikit masa sebelum pastor melayani pada minggu ini, bahawa cara kita untuk melayani mesti berubah. Cara kita untuk melayani di Connect Group mesti berubah. Cara kita untuk melayani di pelayanan worship kita mesti berubah. Di mana saya rasa bahawa Tuhan mau meningkatkan apa yang dikatakan kompetensi kita sebagai seorang server ataupun pelayan. Saya berharap di dalam nama Yesus bahawa dalam perjalanan kita, kerana pastor Abel ada bersama dengan tiap-tiap kami di sini, akan membantu tiap-tiap kami di sini daripada jemaat, daripada pemimpin, daripada pastor-pastor, kita melayani sebagai satu tim. Yang penting kita mesti melayani sebagai satu tim lagi. Tidak macam dulu, prophetic, ya, macam pastor. Tetapi kita mesti, kerana sekarang pun pastor tidak boleh menuntung tangan. Itu satu yang bahaya, itu yang iblis tidak mahu sebenarnya. Penuntunan tangan dalam Ibrani pasal 6 sangat penting untuk pemberkatan dan juga untuk apa yang dikatakan pengurapan tiap-tiap pelayanan. Tetapi kita tidak boleh sentuh anda. Macam sekarang kita buat recording. Recording pun pasal mesti tutup mulut. So itulah kita mau tahu bahawa terdapat restriction, halangan-halangan yang kita mesti fikir tentang apakah sebenarnya hikmat Tuhan untuk gereja Emmanuel ini. Kita mesti perlu fikir. Ya. Saya rasa ada 2 sahaja kunci yang kita boleh lakukan
pada era baru ini. Pertama, kasih Tuhan. Kasih Tuhan. Kita mesti menunjukkan kasih Tuhan kepada mereka yang belum berkenan kepada Tuhan. Kedua, saya rasa ialah belas kasihan. Ya, kepada orang-orang yang belum lagi berkenan kepada Tuhan. Kepada mereka yang belum lagi memahami tentang kasih Tuhan. Belas kasihan itu sangat penting. Kerana sekarang ini banyak keperluan hidup. Dengan itu sebagai satu gereja, kerana minggu ini adalah minggu misi buah pertama kita, marilah kita beri yang terbaik. Itu dari hati pastor. Ya, janganlah kita apa yang dikatakan ya ketat ya, tetapi mari kita longgarkan cara kita memberi kepada Tuhan. Ya, mari kita berdoa sekarang. Allah Bapa yang kami mengasihi, terima kasih kepada keluarga Simon dan Betty yang mengasihi-Mu. Dan bila pembicaraan tadi saya mengatakan bahawa Agatha has finished the race. Dia sudah mengakhiri larian kepadamu. Kerana daripada kesaksian apabila dia adalah seorang jururawat yang muda sampai sekarang, dia benar-benar mengasihimu Bapa. Dan dia benar-benar melayanimu dengan segenap hatinya, segenap jiwanya, dan juga segenap kekuatannya. Terima kasih kerana dia sudah finish the race. Kami berdoa di dalam nama Yesus bahawa sekarang ini terdapat kasih dan belas kasihan di dalam keluarga Dimok. Bahawa mereka mengerti tentang kasih Tuhan. Bahawa ibu kepada saudara Simon sekarang di surga. Memerhatikan dan merindungi mereka semua yang akan balik ke pangkuan Yesus Kristus. Hadirat Yesus Kristus. Di dalam nama Yesus. Kami juga mau berdoa untuk bulan ini, di mana ini adalah satu siri bimbingan tentang pengajaran-pengajaran yang kita boleh menerima daripada kehidupan, perjalanan iman dan perjalanan rohani Nabi Musa. Kami berdoa di dalam nama Yesus kepada mereka yang mendengar khotbah pada pagi hari ini, bahawa mereka akan memperhatikan dan tahu bahawa Tuhan memprihatinkan kehidupan kita, Tuhan memprihatinkan panggilan kita, dan Tuhan terus akan maju bersama dan menyertai kami. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Dan semua orang berkata, Amen. Ya. Minggu ini adalah minggu yang sangat sibuk bagi pastor. Tetapi pastor masih kuat ya di dalam Tuhan. Rohani dan juga jasmania. Alright. So pagi ini kita akan membuka kisah dalam kitab Keluaran, di mana kita tahu bahawa dalam kitab Keluaran adalah satu kitab di mana umat Tuhan di sini ialah umat Israel ya menderita. Saya tidak mengenal salah satu orang pun yang menyukai penderitaan. Semua orang di sini tidak suka kesusahan hidup. Dan faktanya tidak ada yang ingin menderita, yang ingin mengalami kesusahan. Apakah anda sendiri yang menanggungkannya atau orang lain yang menyebabkannya?
Tetapi adalah satu kabar baik di sini kepada saudara-saudari yang menonton di online pada pagi hari ini. Kabar baiknya adalah bahawa Tuhan selalu memiliki rencana bagi kita di tengah penderitaan dan dosa kita. Kita mesti tahu hakikat bahawa Tuhan selalu memiliki rencana bagi kita di tengah penderitaan dan dosa. Maupun kita ada kelemahan, ada dosa dalam kehidupan kita. So mari kita melihat rencananya bagi kita di Keluaran bagi siri bulan ini. Bahagian dari seluruh kisah ini sebenarnya kalau kita tengok dalam Exodus atau Keluaran, sebenarnya ini adalah tentang apa? Misi Tuhan, misiode Tuhan di dalam penyelamatan manusiawi di sini, umatnya, anak-anaknya. Kita sebagai anak Allah sebenarnya kita mesti tahu bahawa Tuhan mahu menyelamatkan kita. Kalau kita tengok dalam Keluaran pasal 12, kerana dalam poster itu mengatakan dalam pasal 12. Pasal 12 sebenarnya ialah hari yang sangat produktif tentang hari Paskah. Sebelum kita akan pergi ke Keluaran pasal 12 kerana permulaan begitu ya, pastor mahu membina ya apa yang dikatakan building blocks ya supaya anda faham tentang khotbah-khotbah yang akan datang. Kerana kalau tidak dijelaskan, kalau tidak diajar, kita tidak akan memahami. Kenapa Tuhan mahu menyelamatkan umat Israel? Sebenarnya ada beberapa observasi pagi hari ini. Di sepanjang jalan perjalanan di bab-bab ataupun fasa-fasa sebelumnya. Itu sebabnya hari ini pastor akan menerangkan semuanya bermula dalam Keluaran pasal 1. Dalam Keluaran pasal 1, kita tahu bahawa Firaun yang jahat dan berhati gelap telah memperbudakkan, kalau bahasa Indonesia dikenali sebagai memperbudakkan. Kalau di dalam bahasa Malaysia dikenali sebagai memperhambakan, ya. Umat Allah melakukannya kan mereka dengan kasar berdasarkan apa? Ketakutan. Banyak kali si iblis akan menakutkan kita. Dia suka memperhambakan kita kerana ketakutan. Dalam era baru ini, banyak yang jatuh, banyak yang menyerah, banyak yang tidak percaya kepada Tuhan. Kerana apa? Ketakutan. Kita tahu dalam fasa 1 sebelumnya di dalam Kejadian kita tahu tentang kehidupan Yusuf yang kepemimpinannya sebenarnya memberkati negara Mesir, ya. Negara di mana Firaun pada masa itu diberkati oleh Tuhan kerana dia percaya tentang urapan dan khidmat dan perlindungan dan juga kemuliaan Tuhan di dalam siapa? Yusuf. Ya, kerana Yusuf menyelamatkan mereka daripada kebuluran. Pada masa itu kita tahu bahawa Firaun pada masa itu tidak memandangkan ya umat Israel sebagai satu ancaman. Tetapi dalam Keluaran fasa 1 kita tahu bahawa Firaun ini ya tidak sebenarnya memandangkan umat Tuhan sebagai satu ancaman dan tidak memandang umat Tuhan sebagai Allah keselamatan bagi semua
manusiawi. Kalau kita tengok baca baik-baik, pembunuhan, bayi-bayi dibunuh. Maksudnya Firaun ini sangat sadis dan tidak berperasaan. Sehingga dia memerintahkan agar semua laki-laki kelahiran Ibrani pada saat itu dibunuh. Sementara itu kita tahu bahawa bayi Musa dengan anggun menghindari pembunuhan dan diperbesarkan oleh putri kepada Firaun itu. Kita tahu bahawa anak perempuannya yang menjaga Nabi Musa itu adalah rancangan Tuhan. Penyelamatan Tuhan sangat aneh bagi kita pada hari ini. Sama kamu lihat. Kalau tidak ada A, Tuhan akan bagi B. Kalau ada ancaman B, Tuhan akan bagi C. Kalau ada D, tak boleh, dia akan bagi E. Kita mesti tahu bahawa dalam rancangan Tuhan terdapat pelbagai penampatan yang bagus. Tapi masalah kita hanya kata begini, kalau Tuhan tidak memberi saya A, saya tak mau lagi melayani Tuhan. Itu salah, saudara yang kukasihi. Kalau kita lihat di sini, kita tahu bahawa Nabi Musa diperbesarkan oleh putri dari orang yang sangat menginginkan kematiannya. Fantastik ya. Satu kisah yang sangat, kalau bahasa Indonesia dikenali sebagai fantastis. Ya, kalau kita tengok dalam Keluaran pasal 2. Dan kita sudah teruskan dengan ketiga, Musa berusia sekitar 40 tahun ya. Di semasa itu dia di istana. Dia mengambil keadilan ke tangannya kerana masa itu dia sedar bahawa dia sendiri bukan seorang bangsa Mesir. Dia sendiri tahu bahawa dia sendiri sekarang seorang Ibrani. Dan apa yang dia buat, dia mengambil keadilan ke tangannya dan membunuh seorang tuan budak Mesir. Ya, kerana tuan itu memperbudakkan atau secara sadis, secara zalim, menganiaya apa yang dikatakan budak Yahudi itu. So ketika itu menjadi pengetahuan umum, dia membunuh. Kerana dia rasa bahawa itu bukan sesuatu yang baik. Dan di sini dia lebih melihatkan keadilan. Tetapi dia terpaksa lari dari Mesir ke Midian selama 40 tahun. Kerana apa? Pertama, masa itu mereka sudah tahu bahawa dia ialah seorang Ibrani. Kedua, dia rasa kecewa. Kecewa tentang apa? Kerana orang yang dia ingin bantu juga menuduhnya. Bayangkan, kalau pastor menolong orang dan orang menuduh pastor. Pastor menolong orang dan di belakang menuduh pastor. Sangat-sangat kecewa. Itu sebabnya dia kata, I give up, Lord. I give up. Kalau begitu, ya, saya dilukai, saya dikecewakan, I give up. Itu sebabnya dia give up sebenarnya 40 tahun. Tetapi itu bukan rancangan Tuhan. Tetapi kita mesti tahu tentang cara Tuhan. Banyak orang tidak boleh melihatnya. Mungkin saya boleh melihatnya kerana saya sudah melayani sampai sekarang, ya. Tidak give up. Banyak apa yang dikatakan kelukaan, yang dihina, yang ditindas. Saya boleh menceritakan kepada semua di sini. Tetapi pastor tidak mahu. Kerana dia tidak memberi kemuliaan kepada Tuhan. Amen? Jangan buat sesuatu yang tidak memberi kemuliaan kepada Tuhan. Saudara yang kukasihi. Jadi pada umumnya,
80 tahun Tuhan memanggil Musa kembali ke Mesir untuk misi penyelamatannya. 40 tahun. Masa itu dia telah apa yang dikatakan diajar oleh Tuhan. Kalau kamu tidak lari dari Tuhan, Tuhan akan mengajarmu. Dan kamu di dalam alam wilderness. Alam apa yang dikatakan wilderness. Alam yang di padang gurunmu yang kamu tidak tahu apa yang nak kamu buat. Kita tahu bahawa Musa mencuba menghindari panggilan ini dengan banyak alasan. Tetapi Tuhan masih berbicara dengannya. Itu cara Tuhan. Tak boleh. Dia akan berbicara B. B tak boleh, dia akan berbicara C. Apa yang dikata di sini? Musa, tolong! Itu yang pertama. Kedua, dia berkata, ini tentang saya Allahmu. Masih tidak mau mengikuti Tuhan. Bukan kekurangan Anda Musa, tetapi saya yang memberi kekuatan kepadamu. Ini tentang janji saya yang saya buat. Sebelumnya Anda memikirkannya. Itulah cara Tuhan dalam kehidupan kita. Masalah. Saya tengok tentang orang yang jatuh, orang yang lemah. Akhirnya 20 tahun tidak lagi melayani Tuhan. Tahu kenapa? Mereka tidak mahu mendengar suara Tuhan. Mereka masih degil. Mereka masih berkeras. Saya tidak mahu macam umur Ben sekarang 21 tahun. Tidak lagi mahu mendengar Tuhan dan hanya melayani pada umur 60 tahun. Saya minta maaf Ben. Masa itu kamu tidak ada kekuatan. Ya, pastor tahu kerana sekarang pastor tidak ada macam dulu. Macam dulu pastor apa yang dikatakan boleh tidur 3-4 jam. Sekarang saya cuba macam saya ni hero. Aduh, tidak boleh lagi. Ya. Ini 2 hari saya cuba tidur 2-3 jam. Tetapi akhirnya saya juga tersungkur. Kerana pelajaran. Tak boleh. Itu sebabnya. So, saudara-saudari yang kukasihi. Pastor sebenarnya tidak peduli apa yang anda fikir pada pagi hari ini. Seberapa jauh anda jauh dari Tuhan. Saya tak mau. Tetapi apa yang pastor mau mengatakan kepada pribadi tiap-tiap di sini. Tuhan Allahmu masih mengejar anda. Sekali lagi. Tuhan Allahmu masih pesu mengejar anda. Tuhan ingin anda kembali. Kembali dengan hubungan dengannya. Bagi pastor, di gereja tidak gereja itu bukan masalah saya. Kerana itu pribadi kamu. Kerana tiap-tiap kita di sini sudah membuat keputusan. Dan saya bukan Tuhan, tetapi yang penting di sini kembali dengan hubungan dengannya. Kembali menjalani misi melalui Tuhanmu, Allahmu. Allah yang hidup, Allah yang maha kuasa, Allah yang maha benar. Musa masa itu berusia 80 tahun. Tidak ada kata terlambat untuk kita sebagai anak-anak Tuhan. Maupun kita kata, is it too late lah? Tidak. Kerana tidak terlambat. Kerana akhirnya dia tunduk kepada Tuhan. Dia bentuk. Dia perlu pada masa itu. Saat itu. Ya. Masa itu Tuhan membuka jalan dengan memberi dia satu visi. Akhirnya dia kata, okay, I follow you. Itu sebabnya kita sebagai gereja Immanuel pada pagi hari ini, ataupun gereja-gereja lain,
Kerana di YouTube makin lama makin orang yang mendengar khotbah kita. Bagus ya, maksudnya kita ini sebenarnya adalah satu gereja Pentakosta yang berkhotbah tentang firman Tuhan. Ya. Pesan inilah yang kita perlukan saat di gereja pada hari ini. Mari kita tengok Keluaran pasal 5. Saya membagi perjalanan. Kita belum lagi pergi kepada Keluaran pasal 12. Okey, boleh. Keluaran pasal 5 ayat 1 dan 2. Kemudian Musa dan Harun menghadap Firaun. Lalu berkata kepadanya, beginilah firman Tuhan Allah Israel. Biarkanlah umatku pergi. Tengok, Tuhan kata, anda adalah umatnya. Biarlah umatku pergi untuk mengadakan perayaan bagiku di padang gurun. Wah, perayaan. Kita tahu di padang gurun itu bukan satu perayaan kepada mereka. Tetapi di sini, boleh kamu lihat, saya sama baca ini. Kenapa perayaan? Sebenarnya Tuhan sangat bangga kalau kita melepasi Mesir kita. Dia akan memberi perayaan kepada kita. Dia akan membebaskan kita dari pembudakan. Tetapi masalah kita, banyak daripada kalangan kita masih di Mesir kita. Tidak mau pergi dan tidak boleh merayakan perayaan ini. Pasal tahu. Dan mari kita selanjutnya berkata di sini, ayat 2. Tetapi Firaun berkata, siapakah Tuhan itu yang harus ku dengarkan firman-Nya untuk membiarkan orang Israel pergi? Tidak kenal aku Tuhan. Itu. Dan tidak juga aku membiarkan orang Israel pergi. Kalau kita lihat dalam dua ayat ini, kalau kita perhatikan, Tuhan ingin membebaskan umatnya dari belenggu pembudakan perhambaan. Tetapi kebebasan mereka tidak berakhir di sana, saudara yang kukasihi. Ya adalah agar mereka sebenarnya perayaan itu ialah untuk menyembah Tuhan. Kunci untuk kebebasan kita ialah untuk menyembah Tuhan. Saudara yang kukasihi. Dan semua orang berkata, amen. Kebebasan harus selalu menuntun kita untuk beribadah dengan Tuhan. Dia ingin membebaskan kita kepada seseorang. He wants to free us to someone. You know who's the someone? Jesus Christ. Yesus Kristus. So jawapan utama Tuhan atas semua kehancuran hidup anda. Mungkin pada pagi hari ini, kerana pastor bukan Tuhan, tetapi Roh Kudus bersama dan menyertai tiap-tiap di sini. Semua kehancuranmu, rasa sakitmu, penderitaanmu, ketawaran hatimu, kekecewaanmu, dosa-dosamu, nah apapun yang mengikat, yang membelenggukan anda, sebenarnya begini. Anda sendiri. Don't blame God. Kerana masa ini, adakah anda masih menyembah Tuhan? Betul. Saya bukan kata tentang kebaktian hari Jumaat saja ya. Saya menyembah Tuhan, tak ada orang tahu. Banyak menangis ya, minggu ini. Banyak menangis. Tak payah cakap kepada orang. Ramai orang telah mereduksikan kekristenan menjadi apa yang dikatakan dalam bahasa Indonesia, kantor gratis ataupun percuma. Kantor saja.
untuk keluar dari neraka. Ayah, biar saya sampai itu saja. Tetapi Agatha tidak. Bila saya mendengar kesaksian daripada Pastor Dim masa itu, kerana Pastor Dim bersama dengan saya menangis. Saya tahu he has give her best for Jesus. Jauh lebih murni, jauh lebih kaya kalau kita berjalan dengan Tuhan. Kalau kita menyembah Tuhan. Kalau kita put God first in our life. Itu sebabnya pada pagi hari ini, fokus kita ialah keselamatan. Kerana hari Paskah itu sebenarnya adalah hari keselamatan. Mencari keselamatan dari hal-hal yang telah mengikat anda adalah satu hal. Tetapi jangan biarkan anda Tuhan melewatkan dan mengejar penyelamat itu. Kamu sudah kata, kau sudah lewat untuk mengejar penyelamat Savior anda. Iaitu pribadi Yesus. Yang sangat semua di sini ingin menjalin perhubungan dengan dia. Dan dia mau menjalin perhubungan dengan kita. Tuhan ingin menjauhkan anda dalam kehancuran anda. Saudara yang kukasihi, ini mungkin profetik. Hari ini, betul. Saya banyak berdoa bila saya buat ini. Ya. Bagi saya cakap. Kerana saya 1 bulan boleh cakap lah ya. Tuhan ingin menjauhkan anda dalam kehancuran anda di bumi ini. Tetapi cara terbaik untuk diperlengkapi selama perjalanan anda di sini dan setelahnya adalah dengan menjalani perhubungan yang intim dengan Tuhan. Sorry, saya mau tahu betul-betul hari ini daripada hati pastor. Kamu tahu Tuhan kan? Kamu tahu Tuhan Yesus tak? Benar. Ataupun Tuhan kamu ialah pelayananmu. Fikirkan. Kerana kita semua sudah matang. Dan kita tahu, bila kita menjalani perhubungan dengan Tuhan seperti dalam Nabi Musa ini, Tuhan memberitahu Musa dan menyampaikan rencananya kepada umatnya. Tetapi kalau kita tengok Keluaran pasal 6 ayat 5 dan 8. Mari kita perhatikan baik-baik keberatan mereka. Terhadap rancangan Tuhan itu. Mari kita baca. Supaya semua orang memahaminya ya. Sebab itu katakanlah kepada orang Israel. Akulah Tuhan. Aku akan membebas kamu dari kerja paksa orang Mesir. Tidak mau dibelenggukan. Tidak mau diperhambakan oleh dosa. Tidak mau diperbudakkan oleh dosa. Pertanyaan di sini, adakah Tuhan adalah Allahmu? Akulah Tuhan. Aku akan membebaskan. Saya sudah memikirkan tentang gereja Immanuel ini. Hari ini saya mau tanya kepada tiap-tiap yang melayani di Immanuel. Mungkin di gereja-gereja lain kerana mungkin kamu mendengar khotbah hari ini. Siapakah Tuhanmu? Pelayanan Tuhanmu? Ministry, my name and my ministry. Ataupun Allah adalah Tuhanku yang membebaskanmu. Ayat membebasi itu yang memberi kemunian,
yang memberi kebebasan kepada tiap-tiap kami di sini. Melepaskan kamu dari perbudakan, perhambaan mereka dan menebus kamu dengan tangan yang terancung dan dengan hukuman-hukuman yang berat. Mari tengok ayat yang ke-6. Aku akan mengangkat kamu menjadi umatku dan aku akan menjadi Allahmu. Banyak orang tak faham di sini. Ada kala kenapa Tuhan tidak mengangkat kamu? Ada kala kau kata kenapa saya ini banyak problema kehidupan dalam era ini. Saya mau tanya satu soalan. Siapakah Tuhanmu? Tuhan sentiasa memberi pengangkatan. Akan mempromosikan anda. Kalau anda menjadikan Tuhan Allahmu. Banyak kali kita struggle ataupun kita mengalami apa yang dikenal penggelutan dalam pelayanan kita kerana kau fikirkan kenapa? Saya selalu begitu. Kalau saya tidak berjalan dengan bagus ya, saya selalu tanya Tuhan, kenapa? Kenapa pelayanan saya itu? Tapi sampai sekarang tak pernah. Selalunya maju. Kata kenapa maju? Kita baru habis CAGM, semua orang tahu ya. Maju kerana satu saja. Satu saja jawapan kepada tiap-tiap di sini. Pastor menganggap Allah sebagai Tuhanku. Aku akan mengangkat kamu menjadi umatku dan aku akan menjadi Allahmu supaya kamu mengetahui bahawa akulah Tuhan Allahmu yang membebaskan kamu dari kerja paksa orang Mesir. Siapa yang membuka jalan? Banyak kali kita menggunakan daya usaha diri kita sendiri yang membuat jalan. Sorry, brother and sister. No. Tak boleh. Kamu mengetahui bahawa akulah Tuhan Allahmu yang membebaskanmu. Ayat 7. Aku akan membawa kamu ke negeri yang dengan sumpah telah ku janjikan. Maksudnya the promises of God. Kalau Tuhan tunaikan janji, dia akan melaksanakan. Itu sebabnya semasa saya dipanggil oleh Tuhan sampai sekarang, saya tahu janji Tuhan. God is a God of promise. Dia tak pernah mengurangkan ataupun menurunkan pastor, menjahanamkan pastor, tidak. Kerana saya memegang janji Tuhan, kerana saya ikhlas. Saya ikut saja. Itu sebabnya kenapa pastor menyuruh Pastor Albert datang ke sini. Tuhan. Dan dia akan membuat yang lebih sempurna, yang lebih hebat di gereja Emmanuel. Kerana janji Tuhan sentiasa akan menjadi milikmu. Kalau kamu menyatakan kepada Tuhan, akulah Tuhanmu. Bagi pastor fokuskan ini untuk sementara, ya, kerana sangat penting. Kerana tadi saya sudah bertanya, adakah kamu tahu bahawa Allah adalah Tuhanmu? Tahu tak kamu sebenarnya? Atau ikut orang, ikut ini, dengar orang, dengar sini. Tak tahu apa orang cakap, daya usaha diri, tak tahu fokus diri, tak tahu tentang pengaruh pribadi sini, tak tahu tentang apa Roh Kudus mau berbicara denganmu, tetapi hanya ikut orang saja. Ikut orang, maksudnya itu milik bukan kamu. Faham apa yang pastor cakap? Milik orang itu. Sayang.
Mau milik Tuhan? Ikut Tuhan. Lalu Musa mengatakan demikian kepada orang Israel, tetapi mereka tidak mendengarkan Musa. Masalah ini di sini. Permulaan sampai terakhir. Satu generasi. 40 tahun sebenarnya untuk 40 tahun sebenarnya ia hanya 40 hari untuk mengharungi padang gurun untuk menerima tanah perjanjian Tuhan. Mereka tidak mendengarkan Musa kerana mereka apa? Tengok kuncinya. Apa dia kata? Putus asa dalam iman mereka. Dalam perjalanan rohani dan iman mereka. Mereka putus asa. Kerana apa? Masalah-masalah kehidupan mereka. Banyak kali kita tidak tahu tentang kepimpinan Tuhan, penuntunan Tuhan. Kerana kita sudah tak boleh melihat jalan terus, jalan yang dekat, jalan yang mudah untuk kita mengharunginya. Kerana apa? Kita fokuskan kepada keputusasaan kita. Saya berharap hari ini, saya berharap bahawa semoga Roh Kudus berbicara kepada semua di sini pada hari ini. Supaya semangatmu tidak patah. Amen. Dan rintangan keras apa yang mengelilingi anda, yang menenggelamkan Roh Kudus dari hidup anda, firman Tuhan dalam hidup anda, tidak menghalangmu untuk tahu hala tuju Tuhan dalam kehidupan anda. Di situ anda akan menerima rancangan Tuhan. The plan of God. Banyak orang kata, apakah kehendak Allah dalam kehidupan kita? Apakah rancangan Allah dalam kehidupan kita? Senang. Ya. Untuk tahun ini sangat susah kalau kita lihat. Ya. Kuncinya di situ. Jangan putus asa. Teruslah apa yang dikatakan mengikut Tuhan. Berjalan dalam iman dan kerohanian. Yang kedua, jangan diperhambakan atau diperbudakkan. Banyak di kalangan kita diperbudakkan. Oleh apa? Dosa. Ya. Banyak kali kita tahu, ingat kita ini pandai. Jangan saudara yang aku kasih. Jangan. Kalau kita sebagai Immanuel melihat kembali ke Keluaran 6 ini. Ayat-ayat yang kita baca. Akulah Tuhan. Saya selalu menanya kepada Tuhan. Selagi saya hidup di Immanuel. Selagi pastor menjadi senior pastor di Immanuel. Saya selalu cakap dengan Tuhan. Tuhan, Engkaulah Allah kami di Immanuel. Itu sebabnya tiap-tiap kami di sini mesti percaya bahawa Allah Tuhan ada di gereja Immanuel. Adakah anda fikir dia adalah Tuhan yang menyelamatkan tiap-tiap kami di sini daripada keputusasaan, daripada kehancuran dalam hidup? Banyak refleksi pada pagi hari ini, ya. Kalau kita tengok ayat yang ke-7, maka kamu akan tahu bahawa akulah Tuhan Allahmu. Maksudnya di sini, dia betul-betul, dia menginginkan kita untuk mengenalnya. Dan dia berkata pagi hari ini, akulah Tuhanmu. Secara pribadi. Dia berkata kepada kita, I pursue you, saya mengajarmu pada pagi hari ini. Adakah kamu tahu
Ayat 8. Dia berjanji atau dia bersangkur kalau bahasa Indonesia, ya. Dia bapa syurgawi kita. Dan dia tidak bisa berbohong, saudara yang kukasihi. Kalau apa yang dia janjikan, dia akan tunaikan kerana dia adalah penjaga janji. He is a promise keeper. Itu sebabnya jikalau kita mengalami masalah, pergi kepada Tuhan. Saya tidak akan pergi ke mana-mana. Sampai ke hari ini, pastor hanya fokuskan kepada Tuhan saja dalam kehidupan saya. Ya. Itu sebabnya kita tidak boleh lalai sebagai satu gereja. Kita tidak boleh tidak aktif dalam satu gereja. Kita tidak boleh berputus asa sebagai satu gereja. Kita tidak boleh tidak melayani sebagai satu gereja. Kita tidak boleh takut kepada keadaan-keadaan situasi sekarang. Yang mungkin kita pikirkan sebagai mustahil. Tetapi, jika anda kenali Allahmu, terus percaya kepada Allahmu, dan tegurlah janji di dalam Allahmu, anda akan mengalami mujizat Allahmu. Isteri saya baru dapat DG54. Dia muda. Kata apa masuk DG54? Tak boleh lagi melangkah lagi gaji yang baru. Sudah maksimum. So saya cakap dengan dia, kau sudah maksimum macam itu. Boleh kamu mulai ini tuan? Oh belum lagi. Kata apa yang pastor cakap? Kerana apa? Hidupnya murni. Macam kita ini ikhlas. Apa yang kita mau bagi kepada Tuhan, sepulang apa semua kita bagi. Kita tidak. Hari pertama dapat gaji, masuk saja. Tak payah mau tunggu-tunggu. Itu cara kita, ya. Saya tak tahu cara kamu orang, ya. Tetapi kepada mereka di gereja lain, berkatilah gerejamu, ya. Itu cara kita. Habis sudah. Pencen pun 60%. Ini bukan kata kita ini kaya belum lagi, dia belum pencing lagi, ya. Maksudnya begini, saya cakap dengan dia, wah, kalau saya tak ada gaji pun, anda boleh support pastor lah. Oh boleh, anda ada suami saya. Tapi bukan begitu, ya. Hari ini sorry ya saya record lah. Tapi apa yang saya mau cakap di sini, kalau saudara-saudari sentiasa melihat Tuhan sebagai Allahmu, Tuhan akan memberkatimu. Banyak kali, pastor pun begitu, ya. Banyak kali sebenarnya banyak yang pastor bagi kepada Erwin tahu, kepada gereja. Saya tak mau ambil duit. Tak ada itu orang cakap apa? Godaan, ya. Temptation is godaan untuk tengok duit. Tidak. Ada, go, give. Itu cara Tuhan. Okey, berapa minit lagi? 10 minit ngam. Sekarang mari kita rujuk kepada Keluaran pasal 12. Ya. Ayat 12 dan 13. Good. Sebab pada malam itu, ayat 12 dan 13. Aku akan menjalani tanah Mesir dan semua anak-anak sulung dari anak manusia sampai anak binatang akan kubunuh. Maksudnya itu adalah amaran Tuhan kepada mereka kerana mereka tidak mau melepaskan
orang-orang Israel. Kita tahu bahawa Tuhan telah memberi daripada fasa 7 sampai 12. Tuhan telah memberi tulah-tulah, 9 tulah-tulah. Kita tahu tulah-tulah itu darah di sungai Nil, ya, katak di mana-mana, kutu atau anggas, lalat. Mereka masih degil, tidak mau melepaskan orang-orang Israel. Lepas tu Tuhan memberi apa? Tulah kematian ternak sampai semua lembu-lembu, sapi-sapi semua mati. Lepas tu bisul, ya, pecah di kalangan umat orang-orang Israel. Masih degil. Hujan ais menghancurkan apa yang dikatakan ekonomi Firaun. Masih tidak mau apa? Mendengar. Belalang memakan semua yang tidak dihancurkan oleh itu. Lepas tu tak apa yang dihancurkan, belalang masuk semua. Lepas tu Tuhan memberi amaran. Kegelapan 3 hari. Dengar sini. Kalau kamu masih degil, Tuhan sentiasa akan menambahkan masalah-masalah dalam hidupmu. Minta maaf. Itu cara Tuhan. Ini yang dikatakan oleh firman Tuhan. Banyak kali kita tak boleh tengok. Itu sebabnya masalah lebih besar dalam kehidupan kita. Kerana apa? Kita masih tidak mahu angkur kepada Tuhan. Itu cara Tuhan mendisiplinkan orang-orang fasik dan juga mereka dikenali sebagai umat Allah. Itu sebab 40 tahun. Tapi bersalah kerana kamu tidak mau ikut. Boleh kamu orang tangkap, ya? Ya. Apa yang pastor mau? Kerana dia kata dia akan menjatuhkan hukuman. Apakah hukuman itu? Tengok ayat yang ke-13. Dan darah itu menjadi apa? Okay. Ayat yang ke-13. Dan darah itu menjadi tanda bagimu pada rumah-rumah di mana kamu tinggal. Maksudnya begini, untuk keselamatan boleh sapukan darah di tiang pintumu. Itu yang dikatakan. Kepada siapa? Nah, ini dikatakan kepada orang-orang yang mau mendengar. Bukan orang yang degil. Stubborn. Banyak kali kita ini stubborn sampai kita tak boleh mendengar Tuhan lagi. Kita tidak lagi objektif kepada Tuhan. Kita sekarang ini hidup di dalam emosi kita. I'm sorry. Resultnya emosi lah. Kalau mau result diberkati, ikut cara Tuhan. Ya. Dan dia memberi amaran, ayat 13 ini. Itu sebab di sini. Hari ini kita akan mengambil perjamuan kudus kita pada pagi hari ini. Adakah kamu meletakkan darah Yesus di keluargamu? Di pintu rumahmu, maksudnya keluargamu. Adakah kamu mau meletakkan darah Yesus di dalam pekerjaanmu? Adakah kamu mau meletakkan darah Yesus dalam kehidupan anda? Tanya. Adakah kamu mau melepaskan pribadimu dari dihukumi di tanah Mesir? Adakah kamu mau dibebaskan? Ya. Kerana di sini kalau kita melihatnya, Tuhan menyelamatkan kita dari pembudakan atau penghambaan menuju kebebasan. Di sini kita tahu bangsa Israel sedang akan pembudakan fisik mereka. Namun mereka jauh dari perhambaan yang bahkan lebih dalamnya akan Allah tandangi nanti di padang gurun. Kerana apa? Pertama kali mereka sudah cakap begitu. Sudah negatif.
Tuhan mau nolong, tak boleh. Kau tahu apa yang saya cakap di sini? Banyak di kalangan kita Tuhan mau menolong. Ayah, Pastor Ezra cakap sahaja. Sebenarnya kalau kita melihat di sini, ya, Israel mengira masalah terbesar mereka adalah apa? Mesir. Tetapi Tuhan tahu masalah terbesar mereka adalah di hati mereka. Itu sebabnya mereka tidak boleh melanjutkan perjalanan untuk menerima perjanjian tanah itu, perjanjian Tuhan itu. Kerana apa? Kerana istirahat. Hati mereka, saudara yang kukasihi, mereka masih mau diperbudakkan. Mereka masih tidak mau dibebaskan daripada dosa-dosa mereka. Mereka masih mau menyembah berhala. Ingat, kalau saya menangis, keluar daripada padang gurun, Nabi Musa cakap, "Oi, tunggu. Saya pergi ke Gunung Sinai untuk menerima apa yang dikatakan pesanan-pesanan Tuhan." Tetapi bila dia membawa pesanan itu kepada jemaat, dia menangis. Kerana apa? Jemaat itu tidak mengingini hadirat Tuhan, itu sebabnya. Kemusnahan umat Israel masa itu bukan kerana Nabi Musa. Kalau kita tengok dalam ayat ke sini, janji semua sudah diberi. Kerana mereka masih mau diperhambakan. Slave mentality. Kau tahu apa slave mentality? Masih mau diperhambakan. Dalam arti hafiah, di mana mereka masih mau bergulut dengan berhala-berhala mereka. Mereka masih mau idola atau berhala mereka, apa yang dikatakan, kendalikan kehidupan mereka. Saya tidak tahu apakah idola kamu pada hari ini. Banyak. Kalau kita tengok, buka banyak kotor. Bolehkah kamu putus kerana hari ini kita mengambil perjamuan kudus? Perjamanan kudus itu ialah melepaskan semua idola, semua apa yang dikatakan kendali-kendali itu dari kehidupan anda, saudara yang kukasihi. Kita mesti tahu bahawa Tuhan ingin memperdayakan anda melalui firman-Nya dan melalui Roh Kudus-Nya untuk menguasai saudara-saudari yang kukasihi. Tetapi janganlah kita seperti Kain, di mana Tuhan berkata dosa meringkuk di depan pintu anda. Itu sebabnya pintu anda mesti dibersihkan dengan darah Yesus. Itu adalah Paskah, pengertian Paskah sebenarnya, kerana dia tahu kita ini tidak boleh hidup tanpa darah Yesus. Harap kau dapat ini prophetic revelation pada pagi ini. Itu sebabnya Galatia pasal 5 ayat 1 mengatakan supaya kita sungguh-sungguh merdeka dari apa? Pembebasan dari apa? Nafsu kita. Pembebasan dari apa? Dosa kita. Pembebasan dari apa? Angkara-angkara agenda kita. Itu sebabnya kita ini berdiri teguh dalam Yesus Kristus. Jangan mau lagi dikenakan kuk perhambaan. Galatia pasal 5 ayat 1. Kuk perhambaan. Masih banyak di kalangan kita masih tidak mau dimerdekakan. Itu yang dikatakan.
oleh Paulus kerana Paulus mengerti tentang apa maksudnya Paskal ini. Pertama, ya, God rescue us from slavery to freedom. Tuhan menyelamatkan kita dari perhambaan atau perbudakan menuju kepada kebebasan. Kedua, God rescues us from despair to hope. Ini hari ini saya mau cakap ini. Bagi saya lagi beberapa minit, ya. Boleh. Tuhan menyelamatkan kita dari keputusasaan menuju harapan. Kerana keputusasaan adalah kehilangan atau tidak adanya harapan lagi. Sama sekali. Dan di sini kita mesti memahami bahawa Yesus ingin memindahkan kita dari keputusasaan dalam kehidupan kita ke satu kehidupan yang penuh dengan pengharapan. Namun kesulitan kami terus menerus berteriak kepada kami pada pagi hari ini. Apakah masalah itu? Penderitaan seperti umat Israel di pasal yang ke-12 ini. Kerana itu kita lemah dalam iman kita. Kerana itu kita tidak ada lagi hala tujuan. Kita tidak tahu apakah panggilan dalam kehidupan kita. Di situlah kita rasa bahawa kita sekarang ini tidak lagi berharga di dalam Tuhan atau berharga di dalam gereja kita. Bila kamu rasa kamu tidak lagi berharga di gereja, kamu tidak boleh melayani lagi. Kamu akan cuba pergi ke tempat lain di mana kamu rasa kamu dihargai. Itu adalah cara, bukan Tuhan. Ini belum lagi selesai. Ini belum lagi diperbarui. Dalam penderitaan kita, saya nak mendorong tiap-tiap di sini, anda tidak sendiri. Kerana Tuhan sentiasa menyertai kami. Itu sebabnya kita memahami bahawa harapan kita ada pada kebangkitan. Kami memiliki harapan yang melampaui pemahaman manusiawi. Kami memiliki harapan yang selalu menang. Harapan kita adalah pribadi yang bernama Yesus. Tuhan dan Allahku. Kita memiliki juru selamat dan Tuhan yang mengalahkan dua dosa ini. Dosa apa? Dosa dan kematian. Hari ini, mari kita mengambil cawan roti. Mesti dimakan pada masa itu. Mereka akan membunuh biri-biri. Tiap-tiap keluarga akan mengambil biri-biri muda yang tidak bercacat, tidak bercelah, dan mengambil darahnya, letak di tiang pintunya. Kenapa? Lepas tu mereka akan makan daging dan juga semuanya. Kau tahu kenapa? Untuk memberitahu kita. Itu sebenarnya perayaan. Mereka tahu. We have to celebrate. Jaman Kudus adalah satu perayaan yang berkuasa dalam kehidupan kita. Adalah tanda mujizat dan juga tanda rezeki dalam kehidupan kita. Tanda pembebasan dalam hidup kita. Tangkapnya, tangkap. Kalau boleh dengar lagi sekali khotbah ini. Dan darah anak domba menyelamatkan kita. Kerana tubuhnya memberi kita makanan yang kita perlukan untuk melakukan perjalanan untuk mengharungi padang gurun yang kita alami pada pagi hari ini. Dan kita tahu sekarang ini siapakah domba itu? Anak domba itu. Anak domba itu adalah roti hidup kita. Yesus
Kristus. Amen. Mari kita sekarang ini, kalau boleh semua yang di YouTube, yang di Instagram, yang di Facebook, mari kita bangun ya. Mari kita menyediakan roti dan juga cawan ya, anggur ya, sebagai simbol darah Yesus. Ini tidak bercacat. Ini adalah anak domba Yesus sendiri. Tubuhnya, darahnya untuk Anda dan keluarga Anda. Supaya Anda tidak dihancurkan. Supaya Anda dibebaskan. Ini sangat berharga ya. Dan di sini kita tahu bahwa Yesus menyuruh kita untuk sering melakukan ini kerana menegaskan bahwa perjanjian kudus adalah tubuh dan darah Yesus. Itu sebabnya Paulus berkata begini dalam 1 Korintus 11, kita harus melakukannya untuk mengumumkan kematiannya sampai dia datang. Dia akan datang. Ini sangat monumental bagi pastor. Kerana Tuhan bersama kita dalam perjalanan Paskah dalam kehidupan kita. Itu sebabnya pada hari ini kita mesti membusakkan semua perjalanan Paskah itu. Supaya kita tidak dibinasakan. Kita akan menerima kehidupan yang kekal. Kita akan dibebaskan daripada semua belenggu-belenggu dosa kita. Kerana Tuhan dengan melepaskan, melewati hari Paskah ini, membebaskan kita daripada semua dosa-dosa dalam kehidupan kita. Dan Tuhan akan memberi kemenangan atas dosa dan kematian. Kerana Yesus adalah anak domba. Allah Bapa yang kami mengasihi, terima kasih kepada roti ini yang memberi hidup yang kekal, yang memberi kehidupan yang sempurna, yang memberi pembebasan dalam kehidupan kita, yang memberi penyembuhan dalam kehidupan kita, dan yang memberi pemulihan dalam kehidupan kita. Terima kasih. Lewatilah kami. Kami percaya di dalam nama Yesus. Mari kita makan tubuh Yesus bersama-sama. Allah Bapa yang kami mengasihi, terima kasih kepada cawan ini, darah-Mu, Yesus, darah-Mu yang mengampuni total semua dosa-dosa kami. Terima kasih kerana kami menerima pengampunan yang benar dari-Mu. Di dalam nama Yesus. Amen. Mari kita minum darah Yesus. Supaya bila Ia melawati kita, para darah ini memberi bukan sekadar kebebasan, tetapi kemunian dalam keluarga kita. Amen.
Terima kasih Bapak kerana message yang Engkau beri kepada saya pada pagi hari ini. Saya berdoa bahawa tiap-tiap di sini didorong dan dibangkitkan dan teguh dan kuat di dalam Yesus Kristus. Dan semua orang berkata, amen. Terima kasih semua. Okay. Kita jumpa dan kita ada pengkhotbah tiap-tiap minggu ya, yang berlainan untuk kita belajar daripada siri perjalanan iman Nabi Musa. Thank you very much and God bless you all. Amen.